skuad bowling kebangsaan terus menampilkan aksi memperangsangkan di kejuaraan bowling Asia ke-25 di Kuwait apabila meraih emas kelima. Ia disumbangkan Timitan dalam acara Lucky All Event yang juga emas kedua peribadinya pada kejohanan kali ini. Bagi acara Lucky All Event, permainan konsisten yang ditampilkan Timi dalam semua empat acara yang disertai iaitu individu, bergu, trio dan lima sepasukan membolehkannya mengumpul 5,805 jatuhan pin keseluruhan. Bagaimanapun, pencapaian Timi gagal mengangkat skuad lelaki yang menduduki tangga ketujuh dengan 6,827 jatuhan pin berbanding pasukan Hong Kong, Taiwan dan China yang mengungguli tiga tangga teratas. Apapun, Malaysia sudah meraih 5 emas bermula dengan kejayaan Charlene Zulkifli dan Timi yang mengungguli acara individu lelaki dan wanita. Diikuti kejayaan menambah 2 lagi emas kemarin menerusi acara trio lelaki dan wanita.